Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Perdana Menteri beri jaminan industri pembinaan kekal kompetitif dan mampan di sebalik jangkaan kenaikan harga tender. Langkah proaktif diambil dengan melaksana projek infrastruktur utama dan tingkatkan kerjasama awam swasta. Projek tersebut babitkan Sarawak Sabah Link Road Fasa 2 menaik taraf lebuh raya Pan Bonio dan pembangunan pusat data di Johor. Pelaksanaan RUU Keselamatan dalam Talian 2024 tidak akan kekang kebebasan bersuara. Sebaliknya, ia bertujuan halang sebarang aktiviti jenayah di media sosial. Menteri Komunikasi tegaskan ini termasuk perangi perbuatan buli dalam talian, penipuan dan jenayah cyber lain. RUU itu dijadual dibentang dan dibacakan kali pertama pada sidang Dewan Rakyat kali ini. 22 ahli GIS BH termasuk ketua pegawai eksekutifnya didakwa atas tuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang. Tuduhan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SUSMA dibuat di Mahkamah Sesyen Selayang. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan. 23 Disember ini ditetapkan untuk sebutan semula kes bagi pemindahan prosiding ke Mahkamah Tinggi. Sementara itu, siasatan lanjut masih dijalankan terhadap lebih 30 lagi individu dikaitkan dengan GISBH. Mereka ditahan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SUSMA. Saki baki individu yang dikaitkan dengan GISBH juga sedang dikesan. Polis turut siasat dakwaan berhubung ada pihak mengintip rumah pelindungan kanak-kanak yang diselamatkan dalam Ops Global. Malaysia berada di kedudukan ke-29 senarai ekonomi paling bebas di dunia. Kedudukan negara melonjak dari tangga ke-43 tahun lalu berdasarkan Indeks Kebebasan Ekonomi Dunia Laporan Tahunan 2024 Center for Market Education CME. Peningkatan itu menandakan lonjakan positif prestasi ekonomi negara. Ini didorong keuntungan dalam tiga bidang: saiz kerajaan, kebebasan berdagang di peringkat antarabangsa dan peraturan. Penduduk terjejas banjir di Perak terus menurun kepada 217 orang berbanding 226 orang petang tadi. Kesemua mereka berlindung di empat pusat pemindahan sementara PPS yang masih aktif. Menerusi laman Sesawang Public Info Banjir GPS, paras air sungai daerah Perak, Tengah, Kerian dan Hilir Perak terkawal. Seorang remaja lelaki 15 tahun patah kaki kanan ditimpa wakaf runtuh di Pantai Teluk Muknik, Kemaman, Terengganu. Kemalangan berlaku ketika ribut dan hujan batu melanda daerah berkenaan petang tadi. Ribut turut diakibatkan kerosakan infrastruktur awam termasuk 6 buah sekolah. Ketua Polis Daerah Kemaman sahkan kejadian bencana tersebut. Pihaknya sedang tinjau kerosakan di lokasi kejadian. Seorang lelaki dipercayai dalam 22 kes pecah rumah di sekitar Alur Gajah dan Melaka Tengah ditahan. Timbalan Ketua Polis Melaka berkata suspek yang berusia 24 tahun dan dikenali sebagai cicak bergerak bersendirian sejak awal tahun ini. Turut dirampas dadah jenis syabu seberat 5.34 gram, motosikal, telefon bimbit dan rantai leher emas bernilai kira-kira RM150,000. Kastam Pahang sita rokok pelbagai jenama dan minuman keras tak berkastam bernilai lebih RM2.69 juta. Rampasan dibuat menerusi serbuan di dua buah gudang Taman Perindustrian Perdana Negeri 9 28 September lalu. Pengarah Kastam Pahang menyatakan cukai dan duti dianggar lebih RM2.3 juta. Tiada sebarang tangkapan dibuat di kedua gudang terbabit. 8 lelaki warga China mengaku tidak bersalah atas dakwaan menjalankan penipuan pelaburan tidak wujud di Johor Bahru. Kesemua tertuduh berumur 19 hingga 38 tahun membuat pengakuan selepas pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin di hadapan Majistret R. Salini. Mahkamah membenarkan dijamin RM5,000 setiap seorang tertuduh. Kes disebut semula 13 November depan. 7 wanita Vietnam disyaki menjadi mangsa eksploitasi seks berjaya diselamatkan. Ia menerusi operasi Jabatan Imigresen Malaysia bagi membanteras pemerdagangan manusia pada 21 Oktober lalu. Operasi dilakukan di premis rumah kedai dua tingkat di Klang, Selangor. 7 wanita berkenaan masuk ke Malaysia melalui visa pelancong. Mereka dikurung dan dipukul jika enggan melayani pelanggan.
Kementerian Luar Negeri sentiasa pantau perkembangan terkini pasukan Batalion Malaysia Malbat 85011 di Lubnan. Wisma Putra bersama-sama Kementerian Pertahanan sentiasa berhubung dengan PBB. Setakat ini, pelan evakuasi telah dibincangkan jika situasi konflik di wilayah tersebut bertambah buruk. Satu laporan interim bakal dimasukkan bagi status peranan peguam negara serta pengasingan peguam negara dan pendakwa raya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi berkata ia dijangka akan dilaksana tahun hadapan. Setakat ini, kajian empirical tersebut masih berjalan dan tempohnya mengambil kira kerumitan serta cabaran pelaksanaannya. Malaysia akan terus memantau ketegangan yang berlaku di Laut China Selatan. Isu-isu laut berkaitannya akan diselesaikan secara konstruktif menerusi forum dan saluran diplomatik yang sesuai. Timbalan Menteri Luar Negeri berkata negara juga akan memainkan peranan penting di peringkat antarabangsa sebagai negara koordinator hubungan dialog ASEAN-China tahun depan. Lebih 1,461 hektar sawah padi seliaan Lembaga Pertubuhan Peladang di Kedah rosak akibat banjir sejak pertengahan September lepas. Nilai anggaran kerosakan berjumlah RM6.991 juta melibatkan 767 pesawah. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan turut meluluskan peruntukan RM1.29 juta kepada 887 pesawah yang terjejas akibat kemarau di negeri itu. Bantuan menerusi tabung bencana tanaman padi melibatkan kawasan seluas 1,649 hektar. TVET akan diperluas bagi memastikan tenaga kerja negara mampu mengendalikan teknologi AI dan robotik. Perdana Menteri memaklumkan kerajaan komited tangani kekurangan pekerja mahir melalui program latihan dan inisiatif peningkatan kemahiran. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan Menteri Kerja Raya. Timbalan Perdana Menteri Dato' Dr. Ahmad Zahid Hamidi menghadiri mesyuarat menteri-menteri ASEAN mengenai pengurusan bencana ke-12 di Brunei Darussalam. Mesyuarat diadakan bermula 23 hingga 25 Oktober ini. Ia membincangkan perkembangan program di bawah ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response 2021-2025 dan juga isu strategik terkini yang berkaitan. MCMC diminta lakukan ujian kelajuan internet di kawasan universiti awam seluruh negara. Ini termasuk di Fakulti Dewan Kuliah serta Kolej Kediaman Pelajar. Menteri Komunikasi jelaskan kerjasama daripada Kementerian Pengajian Tinggi dijalin bertujuan permudah pelaksanaannya. Matlamatnya untuk tingkatkan capaian internet di universiti awam. Satu modul inovatif yang dikenali sebagai 3M+ telah dibangunkan. Ia dalam usaha meningkatkan pendidikan anak-anak yang keciciran. Modul tersebut memberi tumpuan kepada golongan yang keciciran pendidikan disebabkan pelbagai faktor termasuk masalah ekonomi dan ketiadaan dokumen pengenalan diri seperti sijil kelahiran. Yayasan Keluarga Malaysia YKM mempertimbang untuk memperluas bantuan kepada anak-anak yatim atau yatim piatu. Menurut pengerusinya, fokus YKM adalah memberi bantuan kepada anak yang kehilangan ibu atau bapa akibat COVID-19. YKM juga mempertimbang untuk menyantuni anak-anak yang kehilangan ibu dan bapa mereka secara serentak akibat kemalangan jalan raya. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya beri perhatian terhadap tiga perkara utama sempena mesyuarat Menteri-Menteri Kebudayaan dan Kesenian ASEAN EMCA ke-11 di Melaka. Ia membabitkan remaja, ekonomi kreatif dan digitalisasi. Tiga perkara itu sebagai jambatan budaya dalam memelihara dan memelihara seni budaya di rantau ASEAN. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan hadir ke mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-267 di Istana Negara hari ini. Mesyuarat berkenaan dipengerusikan Sultan Perak yang juga timbalan Yang di-Pertuan Agong. Turut berangkat Sultan-Sultan Negeri dan Yang di-Pertuan Negeri. Pada mesyuarat itu, Raja-Raja Melayu diiringi Menteri Besar masing-masing, manakala Yang di-Pertuan Negeri diiringi Ketua Menteri. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan mengurniakan watikah pelantikan Profesor Diraja kepada tokoh intelek Islam Tan Sri Dr. Syed Muhammad Naqib Al-Altas di Istana Negara. Syed Muhammad Naqib merupakan pengasas Institut Pemikiran dan Tamadun Islam Antarabangsa dan juga tokoh pemikir peradaban Islam kontemporari yang disegani serta dihormati di dalam dan luar negara. Beliau penerima kedua gelaran Profesor Diraja selepas Allahyarham Profesor Diraja Unku Abdul Aziz Unku Abdul Hamid.
Jumlah kenderaan elektrifikasi XEV telah mencecah 33,319 unit setakat 30 September lalu. Menteri Miti berkata jumlah XEV tersebut mewakili kira-kira 5% daripada jumlah keseluruhan industri dalam tempoh yang sama. Berdasarkan prestasi tersebut, penggunaan kenderaan hybrid dan kenderaan elektrik hybrid pemalam dilihat masih relevan untuk capai sasaran ditetapkan kerajaan. Sebanyak 4,984 permohonan bagi skim galakan penggunaan motosikal elektrik atau Maricas telah diluluskan. Melalui ribat itu, subsidi diberikan secara ribat tunai sebanyak RM2,400 untuk pembelian motosikal dan RM200 sebulan selama 12 bulan untuk permohonan langganan. Ia akan tamat pada 31 Disember ini. Cadangan bina jambatan darat Chumphon Ranong di Thailand tidak akan jejaskan pelabuhan negara. Menteri Pengangkutan yakin pelabuhan negara memiliki kelebihan tersendiri dan mampu kekal sebagai pusat pelabuhan terunggul. Pihak operator pelabuhan dituntut untuk terus berdaya saing dengan tingkatkan kecekapan operasi serta merangka strategi sesuai dengan dasar luar negara yang mesra pelabur. Pelaksanaan cukai minimum global bermula 1 Januari penting bagi pastikan sistem percukaian negara selari standard antarabangsa yang adil dan saksama. MAIDA komited untuk pastikan pelaksanaannya tidak jejaskan pelaburan sedia ada, seterusnya tingkatkan daya saing dalam menarik pelaburan berkualiti tinggi. MAIDA turut sokong cadangan kaji kebolehan laksanaan kredit cukai pelaburan strategik di bawah Belanjawan 2025. Subsidi kemudahan perkhidmatan udara luar bandar RAS akan terus disalurkan kepada Muswings meski diambil alih Kerajaan Negeri Sarawak tahun hadapan. Kementerian Pengangkutan juga telah menandatangani memorandum persefahaman MOU bersama Kerajaan Negeri Terbabit bagi membolehkan bantuan subsidi disalurkan. Industri RAS negara terus diberi keutamaan tanpa mengira siapa pihak pengendali penerbangan. Hospital Al-Auda di utara Gaza kini kehabisan bekalan perubatan dan makanan termasuk bekalan bahan api yang semakin kritikal. Bekalan terputus akibat pengepungan berterusan rejim Israel. Kakitangan hospital juga tidak dapat bergerak mahupun terima sebarang sokongan luar. Ia berisiko bawa bencana besar dalam tempoh beberapa hari jika bekalan tidak dihantar segera. Liga Arab keluarkan deklarasi selepas mesyuarat tergempar wakil-wakil tetap untuk bincangkan cara dan tindakan bagi akhiri pembunuhan beramai-ramai di Gaza dan Israel. Deklarasi desak pelaksanaan tindakan punitif yang ditetapkan sebelum ini ke atas Tel Aviv sebagai respons perang genosid. Mesyuarat turut tekankan usaha Liga Arab dan antarabangsa yang diselaras untuk tamatkan pembersihan etnik terhadap rakyat Palestin. Angka kematian akibat taufan Oscar di Cuba meningkat kepada 7 orang. Ia termasuk seorang kanak-kanak 5 tahun. Bencana itu turut akibatkan kemusnahan besar seluruh pulau. Lebih 70% bekalan elektrik dipulihkan selepas negara itu dilanda gangguan bekalan selama beberapa hari. Bagaimanapun, bekalan elektrik di Guantanamo belum pulih sepenuhnya. Gangguan berpunca daripada rangkaian grid elektrik negara yang sudah uzur. Di Filipina, beribu-ribu penduduk terpaksa dipindahkan selepas wilayah Luzon dibadai taufan cerami. Jurucakap polis wilayah Luisa Calabacut mengesahkan setakat ini 32,000 orang telah meninggalkan kediaman masing-masing. Di Naga, separuh daripada 600 buah kampung ditenggelami air. Susulan tragedi runtuhan bangunan di tapak pembinaan di Bengaluru, India semalam. Setakat ini, sekurang-kurangnya 15 mangsa berjaya diselamatkan. Menurut polis tempatan, operasi mencari dan menyelamat mereka yang dikhuatiri terperangkap masih diteruskan. New Delhi terus bergelut masalah pencemaran udara dicetuskan pembakaran bunga api bersempena sambutan Deepavali. Firma pemantau kualiti udara IQM merekodkan bacaan indeks kualiti udara ketika ini melebihi 354 mikrogram setiap meter padu. Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara. Palestin pasti merdeka. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Salam Lisa Madani.